لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Ya ibadallah, ittaqullah usikum wa nafsi bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, pada kesempatan malam ini kita dapat bersama-sama lagi setelah sekian lama kita bercuti. Alhamdulillah, ingat tidak kita sambung amanah. Kita sambung surah Fussilat. Surah Al-Fussilat, juzuk yang ke-24, muka surat 380. Kalau kita tengok dalam mushaf Al-Quran, manakala dalam kitab tafsir Nurul Ihsan kita ni muka surat 27. Tadi saya yang bawa sekali. Ini nanti baru. Baik, surah Fussilat muka surat 480 ayat yang ke-38. Ayat yang ke-38 insya-Allah. Kalau bawah sekali ayat 38. Baik, sebagaimana biasa kita akan mulakan dulu dengan bacaan. Mudah-mudahan Allah Taala memberkati pertemuan kita dan bacaan ayat-ayat ini untuk sama-sama kita mengambil tadabbur dari sudut ibadah bacaannya, dan insya-Allah nanti kita akan uraikan maksud dan makna insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in istakbaru falladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kita sambung ayat-ayat di dalam surah Fussilat ini yang masih lagi dalam perbincangan yang mana Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan kepada kita tentang kejadian alam ini sebagai salah satu tanda pembuktian Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang memiliki alam ini, dan sebagai salah satu daripada hukum akal. Sebab manusia ini Allah Ta'ala berikan akal, dan dengan akal manusia bertindak untuk menimbang antara baik dan buruk, dan kebanyakan manusia untuk mempercayai sesuatu maka manusia akan menggunakan kelogikan, logik ataupun tidak, untuk kita dapat menerima kebenaran sesuatu. Dan itu yang menjadi asas kepada kehidupan kita ni. Sebab itu bila sesuatu bukti dibuktikan dengan logikan akal yang boleh diterima, maka kita akan anggap benar-benar. Itu hukum akal. Sebab itu ada juga orang yang kalau terlalu dia berpegang pada akal, jadi masalah juga. Sebab Allah Subhanahu wa taala sengaja menguji akal itu. Allah Ta'ala datangkan dalam kehidupan manusia ini dengan berbagai elemen. Ada yang nafsu, roh, akal yang ada pada diri manusia ini, semuanya untuk diuji. Dan Allah Subhanahu wa taala nak fahamkan kepada kita, iaitu ayat-ayat yang kita bacakan dalam perjumpaan yang lalu, dalam surah-surah yang terdahulu telah kita bicarakan tentang Allah Subhanahu wa taala mendatangkan satu hujah yang Allah Ta'ala ini berkuasa di atas segala sesuatu, dan kekuasaan Allah Ta'ala itu melepasi kemampuan manusia. Mana kita kalau kata sama dengan manusia itu makhluk lah, tapi Allah Ta'ala nak membuktikan yang Allah Ta'ala Tuhan pencipta ini adalah Tuhan yang melampaui daripada segala balanya. Maksudlah yang diciptakan itu manusia. Allah Ta'ala berkuasa daripada segala sesuatu. Dan Allah Ta'ala memperlihatkan kepada kita di atas alam ini, cerita tentang matahari, cerita tentang bulan, cerita tentang kejadian alam siang dan malam. Semuanya ada bukti-bukti tanda kebenaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang menjangkaui kemampuan manusia. Begitu juga akal, hukum akal Allah Subhanahu wa taala nak menyatakan kepada manusia, bila kita mengaji ataupun memahami tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, Allah Ta'ala menggambarkan dirinya sebagai suatu yang melepasi kekuasaan manusia, melewati ataupun melebihi kemampuan manusia. Sebab itu dalam kita mengaji mengenal Allah Subhanahu wa taala bersifat makhluk yang dipelopori oleh Imam Abu Hasan Asy'ari, meletakkan asas untuk mudah kita faham. Sebab dalam Al-Quran Allah Ta'ala datangkan pengenalan yang umum, maka akal kita perlu untuk berhujah bagaimana nak memahami dan mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui nama-nama yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Quran, Asma'ul Husna, dan juga dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Ta'ala sertai pada setiap penghujung ayat-ayat Allah Ta'ala. Bila dia menceritakan tentang keagungan kebesaran, maka Allah Ta'ala sertai dengan sifatnya. Innallaha basirun alim, kan? Sifat Allah Ta'ala melihat. Innallaha qawiyyun hakim, Allah Ta'ala Maha berkuasa dan Maha bijaksana. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Ta'ala sertakan untuk kita memahami bagaimana sifat kejadian Allah Ta'ala kepada alam ini. Maka dengan melalui itu kita faham
Ada sifat yang seerti macam mana perbuatan dan juga kelakuan manusia ini ada pada Allah Ta'ala. Kadang-kadang kita tanya macam tu, adakah sama Allah Ta'ala mendengar sebagaimana manusia mendengar, Allah Ta'ala melihat, adakah sama macam mana manusia melihat? Jadi kalau kata hukum akan untuk nak membezakan antara khaliq dan makhluk, Allah Ta'ala yang mencipta dengan benda yang dicipta, yang dicipta manusia makhluk, tentu mesti ada orang kata apa, perbezaan yang tetap. Kalau sama, maka dia macam manusia, takkan orang yang sama untuk cipta benda yang sama. Mana tentu Allah Ta'ala melebihi daripada yang diciptakan. Sebab itu dalam kita belajar dalam hukum akal ini tentang Allah Ta'ala ni sama tapi tak serupa. Dan Allah Ta'ala datangkan bukti dan menjadi walam yulad salah satunya. Walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah Ta'ala tak setara, tak sebanding dengan sesuatu pun. Laisa kamitslihi syai', ada satu ayat yang lain Allah Ta'ala cerita Allah Ta'ala tak sebanding, tak sama dengan apa yang dibayangkan oleh manusia di atas muka bumi. Jadi bila kita mengaji sifat-sifat Allah Ta'ala ini, kita tak dibayangkanlah kalau kita melihat tak sama macam mana kita melihat. Cuma Allah Ta'ala gunakan ungkapan itu untuk memahamkan akal kita. Kalau kita kata bagaimana Allah Ta'ala tahu, kalau manusia tahu, bukti dia apa? Hang tengok tak? Kalau hang tak tengok, mana bukti kata hang tahu? Macam mana hang boleh tahu dan boleh dengar tak? Jadi maknanya perbuatan itu membantu kita dengan sifat itu Allah Ta'ala datangkan kepada kita untuk supaya akal kita ni boleh terima bahawasanya Allah Ta'ala itu berkuasa. Kalau kata kita ni kekuasaan kita berkuasa ni kita ada kemampuan kita boleh mengetahui sesuatu dengan perkataan sesuatu, Allah Ta'ala menggunakan sifat itu sebagai satu kemudahan untuk kita faham. Dan Allah Ta'ala menjangkaui lebih daripada itu. Sebab itu bila kita belajar sebagaimana kata para ulama dan ulama kalam, kalau kita belajar sifat Allah dan kita membayangkan sebagaimana kita, maka itu adalah satu yang salah, tak betul. Sebab Allah Ta'ala dah sebut dah dua ayat tadi ini, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan satu lagi, Allah Ta'ala tidak sama dengan segala yang diciptakan. Jadi mudah untuk kita faham. Dan kita mengaji sifat Allah Ta'ala dengan kita ada bandingan macam mana sifat manusia, kita tak boleh nak bayangkan, dan kita nak tanya dan kita tak tahu. Mudah jatuh. Dan kita tak tahu bagaimana sifat mendengarnya Allah Ta'ala. Kalau mendengarnya manusia dengan perantaraan telinga, tapi mendengarnya Allah Ta'ala, Wallahu a'lam. Tapi Allah Ta'ala tahu dari siri-siri bagaimana yang manusia boleh ambil maklumat itu dari perantaraan yang ada pada diri kita. Tapi Allah Ta'ala boleh bukti segala-galanya. Baik. Jadi dalam ayat yang terdahulu kita telah mulakan berkenaan dengan betapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala menzahirkan keagungan Allah Ta'ala dengan kita dapat melihat pada penciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang ada di atas muka bumi. Maka ayat yang kita baca pada malam ini pula tentang kata Allah Ta'ala, ada firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, fi istakbaru, maka jika takabur mereka itu kafir-kafir daripada sujud bagi Allah Ta'ala semata-mata. Sebagaimana Allah Ta'ala dah menjelaskan kepada kita tentang keagungan Allah, kebesaran Allah, kehebatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala melarang kita sujud dan tasjudu di syamsi wala lil qamar. Jangan kamu sujud pada matahari dan juga bulan. Sebab manusia-manusia yang kita tengok hari ini, kalau sekadar tak diberi panduan, tak ada orang yang kalau cerita tentang siapanya Allah, siapanya Tuhan, maka manusia akan berfikir dengan logiknya. Akhirnya dia melihat mana yang besar, mana yang hebat, itulah yang dianggap Tuhan. Itu sifat manusia. Baca tuan, kadang kita tengok balik dalam kisah Nabi Allah Ibrahim AS, dalam Quran pun diterangkan dalam surah Al-A'raf. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut bagaimana Nabi Allah Ibrahim AS berbicara, seolah-olahnya Nabi Ibrahim bicara Tuhan, seolah-olahnya Nabi tengok matahari, ini Tuhan.
tiba-tiba matahari hilang, oh ini takkan Tuhan kot, nampak pula apa nama keluar pula bulan, ini kot Tuhan sebab dia ada nampak hebat. Lepas tu mai siang hilang pula. Dia kata macam mana Tuhan ni boleh ada, boleh ada, saya tak ada. Sebenarnya tuan-tuan, para ahli mufassir dalam membicarakan surah Al-A'raf itu, ayat berkenaan cerita Nabi Allah Ibrahim AS itu, bukanlah Nabi Ibrahim ni duk kata apa, tak ada lagi sebelum daripada tu dia tak mentauhidkan Allah. Tidak. Nabi Ibrahim AS ni Allah Ta'ala dah bekalkan kepadanya ilmu, pengenalan tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cuma hujahan yang di dalam Al-Quran ini adalah sebagai satu bentuk hujahan Nabi Ibrahim kepada kaumnya, kata ulama mufassir. Sebab kaumnya itu kata Tuhan kan semua daripada anggap benda-benda yang hebat, benda-benda karamat itu adalah Tuhan. Maka Nabi Ibrahim menggunakan hujahan akal. Kalau apa kata matahari Tuhan, tengok saya ada. Macam mana boleh kata dia ni Tuhan? Mana pintu malam? Di mana yang beriman pula bulan? Mana dia telah dikalahkan bulan pada malam hari. Jadi dia gunakan hukum akal untuk membicara kepada manusia supaya manusia boleh fikir pun wujud juga. Macam mana boleh Tuhan saya ada. Maka di situlah Allah Ta'ala kata, kalau begitu keadaannya, kamu dah yakin tentang pada kelogikan akal pun kamu tak dapat nak terima saya ada, maka sebab itu janganlah kamu sembah kepada matahari dan janganlah kamu sembah kepada bulan, tetapi sembahlah kepada Allah yang menciptakan mereka semuanya. Allah Ta'ala yang menciptakan matahari, Allah Ta'ala yang menciptakan bulan, Allah Ta'ala menciptakan segala-galanya. Jadi maknanya tak salah kita gunakan kelogikan buat seketika untuk kita mengambil hukum akal untuk kita berbicara. Tak salah. Sebab itu dalam metodologi pengajian ilmu tauhid, keharusan untuk kita belajar dalam dua visi salafus salih, iaitu golongan awal, golongan para sahabat lahir pada zaman tabi'in dan tabi'in. Salafus salih ini didefinisikan sebagai 3 kelompok awal pada kurun awal, 3 kurun awal berdasarkan pada hadis Nabi SAW disebut sebagai golongan yang dekat dengan Nabi. Dan selepas daripada kurun itu disebut sebagai golongan khalaf, orang yang kemudian. Salaf orang yang terdahulu, khalaf orang yang kemudian. Ini juga ada dibincangkan oleh para ulama tentang salah dan khalaf ini. Ada sebahagian mengatakan 3 kurun yang awal, yang ini ijma'. Dan sebahagian ulama mengatakan 5 kurun yang awal. 5 kurun mana 500 tahun selepas hijrah juga termasuk dalam kategori golongan salaf. Mereka yang lahir dalam lingkungan tahun tersebut dikenal sebagai ulama-ulama salaf. Kenapa? Kerana hujah mereka berdasarkan pada hadis Nabi SAW yang Nabi kata, sebaik kurun adalah kurunku, kemudian yang mengikutinya, kemudian mengikutinya, yang mengikutinya. Nabi sebut situ 3. Maka sebab itu, tapi hak ulama kata 5 kurun. Karena Nabi kata sebaik-baik kurun, sebaik-baik kurun. Kurun yang keempat, kurun yang kelima juga banyak ulama-ulama yang hebat-hebat lahir pada kurun itu. Imam Asy-Syafi'i contoh, Imam Al-Ghazali, Imam Syafi'i awal ni, Imam Syafi'i kurun yang awal 100 tahun yang pertama, lepas mati dan kurun 200 tahun yang kedua, kurun yang kedua. Dan imam-imam mazhab Imam Abu Hasan Asy'ari juga dia lahir dalam kurun yang ketiga. Maknanya di kalangan orang yang salaf. Dan kebanyakan ulama juga mereka memasukkan orang yang lahir dalam kurun yang kelima juga, 4 dan 5 juga di kalangan orang yang salaf. Manakala golongan salaf dan golongan yang kemudian, termasuklah kita termasuk dalam golongan salaf, orang yang terkemudian. Jadi dalam ilmu tauhid ini ada 2 metodologi, ada 2 pendekatan kefahaman. Golongan salaf dia memahami sifat-sifat Allah Ta'ala dalam Quran ini
tanpa ditakwilkan. Maksud takwil ini menukar makna ataupun mentafsirkan makna kepada makna yang lain daripada makna zahir. Kalau ulama salaf dia guna makna zahir saja, kan? Dia tak takwilkan. Kalau kata Allah sami', Allah dengarlah, dengar macam mana hanya Allah Taala saja yang tahu, wallahu a'lam. Kalau dikatakan Allah Taala bersemayam di atas arasy, maka digunakan dengan makna yang zahir saja tanpa ditakwilkan, tanpa dihuraikan. Yang dikatakan wasi'a kursi musama atau duduk di atas kursi itu, bersemayam di atas kursi itu macam mana? Kadang-kadang duduk macam kita, wallahu a'lam. Tapi dia tak menamakan Allah Taala macam mana sifat-sifat makhluk. Itu golongan salaf. Manakala golongan salaf, maka takwilkan sebab timbul orang kata apa? Orang kemudian dia bincang lebih. Orang dulu dia sifat takwa dia tinggi. Bila kata hidup itu dia tak mau nak pertikaikan zaman Allah Taala. Tapi mai golongan ke belakang ni, sebab kita jauh dengan Nabi dan tak nampak mujizat Nabi secara nyata. Sebab orang dulu dia nampak mujizat Nabi ni je lah. Sebab tu hikmah mujizat Nabi SAW tu boleh memperkuatkan iman dan takwa mereka kepada Allah. Para sahabat, para tabi'in, sebab para tabi'in walaupun Nabi dah meninggal dunia, tapi kesan kenabian tu ada. Kesan mujizat Nabi tu ada lagi kat mereka. Mereka boleh tengok ni. Tapi mai kepada kita ni, tengok kesan pun dah tak bawa nak orang kata apa, nak yakin dah, sebab telah diracuni dengan berbagai-bagai bentuk pemikiran dan juga pendidikan yang lain yang dibawa oleh orang yang kafir ataupun orang yang ahli falsafah, bukan falsafah Islam, dia mempertikaikan banyak benda. Jadi dengan sebab itu ulama-ulama akidah, ulama tauhid, maka mengiktiraf falsafah Islam yang dijelaskan ilmu kalam untuk mentakwilkan ayat-ayat Al-Quran yang ada segi keraguan dan segi makna dia, dengan makna yang mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Makna dengan makna yang layak bagi Allah, dengan tidak merendahkan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Itu golongan khalaf kita. Jadi hak kita ni yang duk mengaji di alam lain, kita gunakan sifat 20. Itu satu pendekatan yang diterima pakai oleh kebanyakan ulama Nusantara, termasuklah di negara Arab sekalipun ada digunakan. Tapi haklah kita ni lebih ma'ruf dengan sifat 20 tu lah. Yang kita ada banyak sifat 20, wujud artinya ada, lawan yang tiada. Jadi hak erti lawan kosmos tu ialah hukum ilmu kalam tu, ataupun sebut ilmu mantik, kelogikan. Nak definisikan wujud tu apa dia? Bagaimana sifat wujud tu? Wujud artinya ada lawannya tiada. Maknanya nak bagi kita boleh imbangi maksud tersebut dengan makna yang tepat berdasarkan kelogikan akal untuk kita terima. Itu salah satu daripada cara untuk kita nak fahami sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Taala, kita balik pada ayat ini, Allah Taala lah yang menciptakan sekalian alam ni, maka Allah Taala larang kita untuk sembah kepada makhluk yang diciptakan. Tapi ada pula di kalangan manusia, ini ayat yang kita baca ni, ayat kita baca tasani fa'istan ke baru. Jadi ada pula di segelintir di kalangan manusia ni tuan-tuan, dia ni jenis takabur, tak mau terima kebenaran daripada Allah dan hukum akal itu patutnya dia boleh terima, tapi dia tak tahu apa pasal yang dia tak mau nak terima. Memang ada pun manusia ada betul-betul, kadang-kadang kita buat hujah dengan hujah tu dah benar dah, bukti dah cukup nyata, tapi mai kat dia tak mau nak terima. Dia ada pendirian dia sendiri, walaupun tak betul bagi dia, dia kata aku ni lebih betul daripada apa yang kau hujahkan. Ada orang yang jadi betul. Jadi pasal apa ada betul jadi? Sebab Allah Taala kata orang tu jadi takabur. Tak boleh nak terima kebenaran itu adalah orang yang takabur. Bukan tentang ketauhidan saja, tapi benda-benda yang lain, benda-benda dalam segi kehidupan kita pun tentang benda betul lah. Semua orang ijma' ittifaq dah benda tu betul. Tapi ada sekelompok tak mau nak terima pandangan tersebut kerana mereka rasa seolah-olahnya mereka lebih betul. Sedangkan kebenaran itu nyata, tapi mereka ada sikit sisi yang mereka tak tengok terima. Pasal apa dia jadi betul? Sebab ada sifat takabur.
Dan takabur yang paling awal dalam sejarah manusia ni tuan-tuan, kita boleh tengok pada peristiwa Nabi Adam dan juga Iblis. Nabi Adam dan juga Iblis. Kenapa Iblis tak terima perintah Allah apabila Allah Ta'ala perintahkan sekalian malaikat untuk sujud kepada Adam? Sujud itu maksudnya tunduk tanda hormat kepada Nabi Adam AS selepas Allah Ta'ala ciptakan Adam. Dan Allah Ta'ala buktikan ciptaan dia ni hebat. Yang sebelum ini malaikat itu tertanya-tanya apa kehebatan Nabi Adam AS, dijadikan dengan kejadian yang bagi pandangan mata tak apa nak hebatlah. Sebab manusia diciptakan daripada tanah, dikumpulkan daripada tanah-tanah bumi, dibentukkan, disebutkan dalam bentuk demikian. Kita dah baca ayat itu tentang dalam surah yang terdahulu, digambarkan dalam surah Taha pun ada disebutkan yang kita pernah baca dulu, bagaimana Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam AS. Jadi para malaikat dah tengok, nampak leceh sangat kejadian manusia ni. Hebat lagi kejadian mereka daripada cahaya. Hebat lagi kejadian syaitan, maknanya Iblis, daripada api, lidah api tu, cahaya tu pun cahaya juga hebat. Tapi manusia dalam keadaan yang tanah yang busuk, kemudian dibiarkan keras, ada mekah-mekah, hinggalah bila mana Allah Ta'ala tiupkan roh, barulah nampak sikit dia punya kecantikan kejadian manusia itu. Ahsan taqwim, Allah Ta'ala cipta sebaik-baik kejadian. Manusia ni walaupun malaikat kata hebat, dia jin syaitan kata hebat kejadiannya, tapi Allah Ta'ala iktiraf manusia ni lagi hebat. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya aku cipta manusia ni pada kejadian yang cukup indah. Walaupun bagi mereka kata tak apa nanti, tapi Allah Ta'ala mengakui kejadian di manusia ni hebat. Allah Ta'ala cipta dalam tempoh yang panjang. Kalau malaikat, dia mungkin Allah maaf tadi sebut caranya. Mungkin Allah Ta'ala kata idza arada syai'an an yakuna lahu kun fayakun. Allah Ta'ala ciptakan, Allah Ta'ala kata jadi. Baca kejadian bidadari lah tuan-tuan. Bidadari qurratu ain di dalam syurga bersemi. Dia tak jadi macam mana kita. Kita manusia ni asal usul daripada tanah, dibentuk daripada gumpalan-gumpalan tanah, maka jadilah kita. Manakala bidadari-bidadari yang akan duduk dengan kita di dalam syurga besok yang akan melayani kita ni, Allah Ta'ala ciptakan mereka itu secara kun. Jadi maka jadilah. Tapi dalam kejadian Allah Ta'ala itu yang hebat adalah kejadian manusia. Sebab apa? Dalil dapat khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik kejadian yang Allah Ta'ala jadikan, lebih baik daripada mereka, lebih baik daripada jin dan sebagainya. Syukurlah sebab Allah Ta'ala pilih kita untuk jadi orang yang terbaik di kalangan makhluk-makhluk yang baik-baik. Baik. Tapi Iblis ni dia tak setuju. Dia terima. Maknanya dia boleh terima Adam ni cerdik, Adam ni hebat, manusia ni hebat, boleh terima. Tapi disebabkan dia rasa dia lagi hebat, walaupun Allah Ta'ala dah kata dah manusia ni hebat, tapi dia rasa dia lagi hebat. Dia tengok dari sudut kejadiannya, dari segi ilmu dia kalah. Sebab Nabi Adam manusia lagi hebat. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah Ta'ala ajar Nabi Adam segala-galanya ada. Sebab tu manusia ni cerdik. Alhamdulillah. Cerdik manusia ni, tuan-tuan, alhamdulillah. Bila dia ni ada rasa bersalah, dia sanggup bertaubat kepada Allah. Tapi Iblis ni, tu kata syaitan ni, tuan-tuan, nak kata kurang sikit daripada manusia. Dia dah tahu dia nak masuk neraka, tapi dengan sifat takabur tu dia tak mau bertaubat, dia tak mau merendahkan diri, dia sanggup masuk neraka walaupun dia tahu neraka tu amat dahsyat dia punya azab dah. Itu syaitan. Maknanya dia jahil lah. Walaupun dia ni menganggap dia tu hebat, tapi bila dia tak patuh pada arahan Allah, maka orang ni adalah orang yang leceh, orang yang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang boleh terima Allah Ta'ala dan Allah perintah Allah Ta'ala ni orang yang benar sebenarnya, insya-Allah.
Orang yang berilmu. Orang yang berilmu, lagi dia berilmu, dia lagi patuh pada arahan Allah. Sebab itu kata ulama-ulama, kata orang tua-tua, orang peribahasa Melayu, lagi bersih lagi duduk. Maknanya orang yang berilmu ni, lagi dia berilmu, lagi dia faham, lagi dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebaliknya, dan siapa-siapa yang ikut panggil macam dia, kalau dia berilmu tapi dia jadi orang yang lawan Allah Ta'ala, maka dia tak ada ilmu. Dan dia tak diiktiraf sebagai orang yang berilmu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya orang yang paling takut pada Allah ialah para ulama, orang yang berilmu. Jadi syaitan dia ada ilmu lah, tak ada. Walaupun dulu dia mengajak para malaikat, dalam sejarah dia kan, dia mengajak para malaikat, pernah jadi guru pada para malaikat. Tapi disebabkan dia ada sifat takabur, tak takut pada Allah Ta'ala, maka dia digolongkan sebagai orang yang jahil. Jahil lah. Maknanya dia tahu api neraka, seolah-olahnya dia lebih rela untuk masuk ke dalam neraka. Seolah-olah bagi dia neraka itu tak apa nak cepat siksa dia. Kerana dia jahil tentang bagaimana azab neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sebab itu Allah Ta'ala kata, jika sekiranya kamu takabur dan ikut orang yang takabur, فَالَّذِينَ عِنْدَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ. Maka bermula segala mereka-mereka yang sisi Tuhan engkau daripada malaikat itu mengucap tasbih sembahyang mereka itu dengan malam dan siang, dan mereka itu tiada jemu daripada tasbih itu dengan tiada penat dan lelah. Jadi jangan kita jadi orang yang takabur. Sebab orang yang takabur mereka tak sujud kepada Allah, tak patuh pada arahan Allah, tak terima arahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sebaliknya, jadilah orang yang sentiasa bertasbih kepada Allah, memuji-muji Allah, yang sentiasa mengakui yang diri ini adalah manusia yang perlu kepada bantuan hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita tak mampu nak buat apa-apa melainkan semuanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala gambarkan orang yang baik ini, orang yang berilmu ini, ialah mereka yang sentiasa bertasbih kepada Allah Ta'ala, memuji-muji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan patuh serta akur dengan arahan Allah Ta'ala. Bila ni? Bil-laili wan-nahar, setiap ketika dalam kehidupan mereka. Bukan waktu-waktu tertentu saja. Sebab ada Nabi SAW sebut dalam satu hadis, badiru bil amal. Kata Nabi SAW, bersegeralah kamu untuk beramal. Badiru bil amal kata ilahi muslim. Hendaklah kamu beramal, segera beramal, sebab takut mai satu masa nanti. Masa tu Nabi gambarkan zaman dia, tapi sebenarnya Nabi nak cerita mai zaman kita ni, zaman fitnah ni. Zaman kita ni zaman yang sangat mencabar. Nabi kata, badiru bil amal fadalan. Hendaklah kamu bersegera beramal, takut kepada fitnah. Fitnah yang akan kita indai muslim seumpama malam yang gelap gelita, yang kamu tak tahu apa yang akan kamu tempuh dalam kehidupan kamu. Macam kita hari ini lah, kita tak tahu, tak sangka. Macam bin David baru ni pun tak sangka. Bila tiba-tiba kena duduk dalam rumah semua, tak keluar 3 bulan. Dah berubah dah kehidupan kita. Dengan ekonomi jatuh, apa semua, tak sangka. Benda yang tak sangka. Siang elok, petang jadi masalah presiden apa, tak sangka. Jadi Nabi kata, segeralah kamu beramal kerana takut kepada fitnah yang kamu tak sangka akan berlaku bagaimana. Kata tak ilahi muslim, umpama malam yang kita yusbihu rajulun mu'minan, pagi-pagi dia beriman, wa yumsi kafiran, mai petang dia kufur kepada Allah. Takut macam tu. Atau yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, ataupun petang dia beriman tapi malam pagi pula dia kufur kepada Allah. Itu dia. Ini keadaan kita hari ini. Ni kita duduk dalam majlis elok, saya keluar duduk dengan geng-geng, duduk buat benda-benda yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Ini kita kufur pula kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala kata dalam ayat ini, baiklah kamu jadi orang yang sentiasa ingat pada Allah siang dan malam. Jangan jadi orang yang hanya siang saja, mungkin siang di pagi hari dia beriman tapi petang dia kufur pada Allah.
Sebaliknya jadilah orang yang sentiasa istiqamah dalam kehidupan kita untuk kita mengabdikan diri kita kepada Allah Taala dengan sebanyak-banyaknya. Jadi sebab itu tuan-tuan, sebagai kesimpulan, kita review balik yang pernah kita dah cerita dulu. Untuk kita jadi orang istiqamah dalam kehidupan kita, salah satu cara untuk kita dapat ialah dengan kita mengamalkan fikir-fikir sebagaimana disarankan oleh Nabi SAW. Apa yang saya pernah ijazahkan pada tuan-tuan itu 3 zikir. Jadi kalau tuan-tuan istiqamah dan buat, alhamdulillah, mungkin kita akan dapat rasa dia punya nikmat kita beramal tu. Tapi kalau yang belum lagi buat, saya suruh, saya ajak mari kita buat, mari kita istiqamah balik dengan zikir-zikir ini, supaya kita berada dalam landasan kebenaran yang sentiasa mendapat petunjuk daripada Allah. Sebab kita tak mampu untuk nak mengubah kehidupan kita dan melainkan dengan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita minta hidayah Allah Taala berterusan dalam kehidupan kita supaya kita tak jadi orang yang takabur, takut jadi macam syaitan tadi, ada ilmu tapi jadi golongan orang yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala. Tak mahu macam tu. Sebaliknya kita nak jadi orang yang sentiasa patuh, taat, istiqamah dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Dan apa zikir kita kena istighfar 100 kali, selawat 100 kali, dan juga tahlil 100 kali. Pada orang sehari semalam. Kalau cantiknya 100 kali 3 benda ni, 3 perkara ni buat awal, pagi dan malam. 100 juga. 100 istighfar, astaghfirullahaladzim, selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan la ilaha illallah 100 kali petang atau malam. Jadi mudah-mudahan kita termasuk dalam kelompok yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yastamun. Maka tak jemu, maksudnya istiqamah untuk maka beramal dan kehidupan mereka, insya-Allah. Jadi sekadar itu dulu tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kelapangan masa kepada kita, kesihatan yang baik, dan selamatkan kita daripada segala bala bencana yang sedang kita berada pada ketika ini, dan Allah Taala selamatkan kita, insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina 'ala siratal mustaqim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu